Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Sensi. Pelaksanaan GST boleh dilaksana semula jika nilai ambang pendapatan minimum ditingkatkan kepada RM3 hingga RM4,000 sebulan. Perdana Menteri berkata ia mengambil kira golongan miskin yang tidak seharusnya dibebani dengan sistem cukai tersebut. Ketika ini, gaji bulanan minimum RM1,500. Malaysia benarkan mana-mana kapal asing untuk berlabuh di pelabuhan negara kecuali Israel. Perdana Menteri berkata dasar baik itu menjadi amalan dengan semua negara. Justru, tegas Perdana Menteri, kunjungan kapal dari China tidak sepatutnya diperbesar oleh sesetengah pihak. Sementara itu, jelas Menteri Luar, kunjungan kapal tentera China itu adalah perkara biasa dalam hubungan diplomatik dua hala. Beliau menegaskan perkara itu tidak perlu dijadikan isu memandangkan China rakan dagangan terbesar Malaysia selama 15 tahun berturut-turut. Kelemahan dalam pentadbiran negara akan dikenalpasti bagi memastikan penjawat awam dapat laksana tugas dengan lebih cekap. Perdana Menteri berkata beliau sentiasa memantau perkara itu dan beliau dapati perkhidmatan awam di negara ini masih tidak memuaskan. Pemantauan yang dilakukan antaranya di hospital, sekolah dan berkaitan permohonan pendaftaran serta lesen daripada pihak berkuasa tempatan. Kebebasan badan kehakiman dan kedaulatan undang-undang perlu kekal jadi keutamaan dalam menegakkan keadilan tanpa rasa takut atau pilih kasih. Perdana Menteri berkata kebebasan kehakiman tertakluk doktrin pengasingan kuasa iaitu prinsip yang termaktub mengikut struktur asas perlembagaan persekutuan. Beliau tegaskan salah guna dengan pencabulan undang-undang tidak akan dibiar berulang. Selaku pengerusi ASEAN 2025, Malaysia akan jadi tumpuan dunia hujung tahun ini dan mulai tahun depan. Ini susulan penganjuran pelbagai persidangan antarabangsa. Perdana Menteri berkata situasi itu sekaligus membuka pelbagai peluang ekonomi yang besar kepada rakyat. Beliau juga tekankan sebagai negara bebas, Malaysia jalin hubungan perdagangan dengan semua negara kecuali Israel. Banjir di Johor, 200 orang daripada 63 keluarga ditempatkan di 4 PPS di Keluang, Batu Pahat dan Kulai setakat 6 pagi tadi. PPS Dewan Kampung Muni Jaya Kulai menempatkan penduduk terjejas paling ramai, 83 orang, diikuti PPS SK Seri Kampung Renggam Keluang, 62 orang dan SJKC Layang-Layang, 39 orang. PPS SK Seri Benut di Batu Pahat menempatkan 16 penduduk terjejas daripada tiga keluarga. Tiga sungai di Batu Pahat berada pada paras waspada dengan Sungai Sembrong mencatatkan paras tertinggi 12.00 meter. Sementara itu di Perak, hujan berterusan hampir 12 jam sejak Sabtu menyebabkan beberapa kampung di Sungai Siput, Kuala Kangsa dinaiki air sehingga lebih 5 meter. Setakat malam tadi, 420 penduduk daripada 105 keluarga yang terjejas terpaksa dipindahkan ke dua PPS. Penduduk menyifatkan kejadian tersebut paling buruk selepas 2014. Selain Sungai Siput, dua lagi daerah terjejas adalah Kerian dan Hulu Perak. Seorang pengawal keselamatan sekolah maut dihempap pokok tumbang ketika menunggang motosikal di Kampung Bandar Hilir petang semalam. Ketua Polis Daerah Sik, Deputy Superintendent Abdul Razak Osman berkata, kejadian berlaku kira-kira 6 petang ketika ribut dan angin kencang melanda daerah berkenaan. Mangsa Muhammad Rizal Aziz, 47 tahun, disahkan meninggal dunia di tempat kejadian oleh pegawai perubatan yang tiba di lokasi kejadian. Mayat dibawa ke Hospital Sik untuk bedah siasat. Notis pemberhentian kerja dikeluarkan serta-merta oleh CIDB susulan kejadian runtuhan bangunan di daerah Melaka Tengah Jumaat lalu yang mengakibatkan kematian seorang pekerja warga Bangladesh. Hasil siasatan awal, CIDB mendapati kontraktor utama berdaftar secara sah di bawah agensi kerajaan itu. Bagaimanapun, ketiga-tiga pekerja binaan warga asing yang terbabit dalam insiden itu tidak mempunyai akreditasi pekerja daripada CIDB.
Isu GISBH, PDRM siasat dakwaan terdapat unsur jihad militan yang cuba diserapkan kepada kanak-kanak yang diselamatkan dari rumah amal kendalian GISBH. Menurut Ketua Polis Negara, siasatan kini menjurus ke arah penayangan video berunsur militan ketika mereka berada di premis terbabit. Berdepan empat pertuduhan memperdagangkan manusia bagi maksud eksploitasi kerja paksa, dua individu yang ada kaitan dengan kumpulan GISBH mengaku tidak bersalah di Mahkamah Kota Tinggi Johor. Tertuduh dibenar ikat jamin RM10,000 bagi setiap pertuduhan selain pasport diserah kepada mahkamah dan perlu lapor diri di Balai Polis setiap bulan. Kes akan disebut semula 27 November depan. Tempoh reman pemandu wanita disyaki merempuh dua motosikal hingga menyebabkan kematian tiga penuntut UiTM Kampus Dungun Rabu lalu dilanjutkan. Magistrate membenarkan reman suspek disambung dua hari lagi. Ia bagi membolehkan siasatan lanjut ke atas wanita itu dibuat mengikut Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dua kilang plastik di kawasan perindustrian Bukit Pancur Nibong Tebal yang disita September lalu kerana terbabit kes pencemaran bau diarah menghentikan operasi serta-merta. MBSP mendapati kilang terbabit masih beroperasi hingga secara berterusan menyebabkan gangguan kepada penduduk. Manakala pemiliknya diberikan amaran tegas sebelum tindakan lanjut Jabatan Alam Sekitar JAS Pulau Pinang. Kes pencemaran bau di Kota Tinggi dan Johor Bahru bulan lepas. Tindakan tegas akan diambil Kerajaan Johor terhadap kilang terbabit selepas proses pendakwaan terhadap lima tertuduh selesai. Esko berkaitan memaklumkan ketika ini kilang terlibat masih beroperasi. Namun pihak berkuasa akan melakukan pemantauan berterusan bagi memastikan insiden sama tidak berulang. Denda dan hukuman lebih tinggi bagi kesalahan berkaitan pencemaran air hingga 10 kali ganda antara cadangan pindaan Akta Industri Perkhidmatan Air 2006, Akta 655 yang bakal dibentang dalam sesi sidang parlimen akan datang. Ia sebahagian daripada usaha untuk membendung masalah pencemaran air. Turut ditekankan keperluan untuk jadikan akta itu lebih dinamik selaras dengan perubahan semasa. Helikopter Leonardo AW149 yang bakal menggantikan pesawat Nuri atau Sikorsky S61 memenuhi keperluan penugasan TUDM dan dibina berdasarkan spesifikasi ketenteraan, bukannya awam. Panglima Tentera Udara berkata spesifikasi AW149 jauh lebih berbeza dengan helikopter jenis sama untuk kegunaan awam. Helikopter berkenaan juga dirasakan cukup sesuai untuk melaksanakan tiga penugasan utama iaitu mencari dan menyelamat SAR, pencarian dan penyelamatan tempur CSAR serta utiliti. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyampaikan sumbangan berjumlah RM50,000 kepada 100 pelajar di Parlimen Tambun yang berjaya melanjutkan pengajian ke institusi pendidikan tinggi seluruh negara. Sumbangan bertujuan meringankan bebanan kos sara hidup keluarga pelajar agar mereka turut mendapat kualiti pendidikan sama seperti mereka yang lain. Sumbangan diharap mampu memberi suntikan motivasi pelajar dalam meneruskan kecemerlangan di peringkat lebih tinggi. 14 orang bakat muda berkelulusan SKM tahap 3 bidang teknologi automotif berangkat ke China bagi melanjutkan latihan TVET menerusi inisiatif Malaysia China Institute. Mereka melanjutkan latihan TVET di peringkat diploma teknologi pemeriksaan dan penyelenggaraan automotif. Meskipun tidak mempunyai latar belakang akademik yang baik, inisiatif itu membuktikan bahawa pensijilan SKM mampu memberi jaminan masa hadapan yang baik termasuk lanjutan pengajian ke luar negara. MDEC berharap program Global Outsourcing Talent GOT dapat dianjurkan lagi tahun hadapan berikutan sambutan menggalakkan. Program berkenaan mendapat sokongan 20 universiti tempatan dengan penyertaan 5,500 peserta berbanding sasaran awal 5,000 peserta. GOT menawarkan latihan intensif selama 3 bulan bagi melengkapkan peserta dengan kemahiran untuk menjadi bekerja bebas dalam bidang digital yang kompetitif mengikut model ekonomi perkongsian atau gig.
Kementerian Pertahanan sentiasa menerima laporan terkini pasukan Malbat 85011 di Lubnan. Jelas timbalan menterinya, ia bagi pastikan keselamatan lebih 900 pegawai dan anggota yang bertugas di negara itu. Buat masa ini, katanya mereka masih diarah kekal di posisi masing-masing. Keputusan membawa pulang pasukan hanya akan ditentukan pasukan interim PBB UNIFIL di Lubnan. Pertumbuhan ekonomi Malaysia yang memberangsangkan ketika ini turut dipacu pelaburan domestik dan bukan hanya didorong oleh pelaburan langsung asing FDI. Ini mengambil kira momentum kukuh dalam sektor berkenaan sehingga menarik minat, keyakinan serta komitmen pemain industri tempatan. Katanya lagi, sektor swasta termasuk perniagaan, perusahaan kecil dan sederhana PKS serta PKS mikro akan diberi tumpuan khusus dalam belanjawan 2025 akan datang. Proses libat urus belanjawan 2025 telah dilaksana di semua negeri. Menurut Ketua Setiausaha Perbendaharaan, ia bagi pastikan pandangan serta cadangan pelbagai pihak, industri dan rakyat di peringkat akar umbi diambil kira selain mengadakan majlis libat urus di Kementerian Kewangan. Program turut dilaksana dengan sektor elektrik dan elektronik di Kulim Kedah dan sektor industri sawit di Ipoh Perak minggu lepas. Kerajaan dijangka peruntuk perbelanjaan pembangunan lebih tinggi sebanyak RM94.5 bilion dalam belanjawan 2025 daripada unjuran RM88.5 bilion pada 2024. Menurut kenangan IB, ia bertujuan tingkatkan sektor infrastruktur. Pengangkutan dijangka terus mencakupi bahagian paling besar dipacu pemulihan semula projek MRT3 dan HSR KL Singapura. Cukai warisan tidak pernah dibincang atau dicadang untuk diperkenal dalam mesyuarat kabinet seperti didakwa sesetengah pihak. Setiausaha Agung DAP yang juga Menteri Pengangkutan menasihatkan orang ramai supaya menunggu pembentangan belanjawan 2025 sebelum membuat sebarang kesimpulan. Sebelum ini, media melaporkan kerajaan mungkin memperkenalkan 5 cukai baharu dalam belanjawan 2025. Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC secara rasmi meminta NGO dan institusi lain menggunakan istilah negara Palestin dalam hujah bertulis mereka. Ia bagi menggantikan istilah Palestin yang digunakan sebelum ini. Perubahan ini selaras status diplomatik diberikan oleh ICC kepada Palestin. Pelbagai pertubuhan telah memperbaharui istilah itu dalam dokumen mereka. Ia termasuk Pusat Undang-Undang dan Keadilan Eropah serta Persatuan ALMA untuk Kemajuan Undang-Undang dan Kemanusiaan Antarabangsa. Angka kematian rakyat Palestin akibat serangan berterusan rejim Zionis sejak 7 Oktober tahun lepas meningkat kepada 42,175, manakala lebih 98,000 orang turut cedera. Dalam 24 jam lalu, seramai 49 kematian dan 219 cedera telah dicatatkan. Pasukan perubatan memaklumkan kawasan utara Gaza itu alami kekurangan bahan api yang kritikal. Ia menjejaskan perkhidmatan perubatan hingga mengancam 400,000 nyawa termasuk kanak-kanak. Dalam hari itu, di utara Gaza, pesakit cedera dikejarkan ke Hospital Kamal Adwan di Jabalia. Tentera Israel meluaskan serangan di pinggir bandar memaksa banyak keluarga meninggalkan rumah mereka. Pejabat media Gaza melaporkan sekitar 300 kematian akibat serangan Israel. Mereka mendakwa pengeboman bertujuan memaksa penduduk meninggalkan Gaza secara kekal. Tentera Israel telah mengeluarkan arahan pemindahan kepada kawasan termasuk Hospital Kamal Adwan. Persatuan Perniagaan Lebanon berkata serangan Israel ke atas Lubnan mengganggu perdagangan dengan China. Menurut Presiden Persatuan, perdagangan antara kedua negara mencapai 2.8 hingga 3 bilion dolar setahun menurun akibat konflik. Organisasi mereka telah menghentikan operasi dan berpindah walaupun ada yang masih bertahan di Lubnan. Peristiwa ini mengubah pandangan terhadap teknologi dengan negara-negara beralih ke timur dan mengurangkan pembelian dari barat. Sementara itu, 100 daripada 207 fasiliti kesihatan asas di kawasan konflik di Lubnan ditutup. Ketua Pengarah WHO memaklumkan penutupan terpaksa dibuat akibat peningkatan keganasan. Sekian Kanta 744 dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani.